Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Minggu lepas saya ada buat live unbox untuk satu luggage Realme yang besar. Di dalam tu ada 4 produk. Ada Realme Buds Air 2, lepas tu ada Realme Motion Activated Night Light, donut ni. Lepas tu ada Realme Watch 2 dan juga Realme Buds Q2. Menjadikan secara total 5 produk. Kenapa 5? Sebab kita tak kira lagi luggage, adventurer luggage dari Realme tu. So, dalam banyak-banyak produk yang mereka hantar kepada saya ni, ada 2 produk yang menarik minat saya untuk buat review yang lebih detail, iaitu mereka punya Realme Watch 2 dan juga Realme Buds Q2 ni. Realme Watch 2 ni kenapa saya tertarik, sebab saya antara pengguna Realme Watch 1 yang terdahulu. Jadi saya nak tengoklah apa yang Realme upgrade dekat Realme Watch 2 ni. Kemudian untuk Realme Buds Q2 ni, untuk pengetahuan anda, Realme Buds Q series ni ialah TWS budget yang murah, yang mampu dibeli oleh semua orang dari Realme. So, saya nak tengok juga apa yang mereka offer dekat TWS budget mereka ni. Saya tak tahu harga dia berapa, tapi saya assume dia punya harga tu sekitar 80 hingga 130 ringgit macam tu lah. So, anda bersama saya, Ashraf Jeffrey, dalam channel YouTube Mona Lisa. Kalau anda belum tekan butang subscribe, pastikan anda tekan butang subscribe dan juga button loceng yang ada di tepi dia. Jom! First of all, saya akan review Realme Watch 2 dulu, baru saya review Realme Buds Q2. Untuk pengetahuan anda, daily driver, smartwatch yang saya pakai setiap hari ialah Realme Watch S Pro, yang kalau nak compare dengan Realme Watch biasa ni, langit bumi lah. Baik dari segi dia punya performance, baik dari segi harga. Dan macam saya bagi tahu di awal video tadi, saya memang pengguna Realme Watch 1 and saya sangat-sangat berpuas hati dengan jam tu. Dia simple, dia ringan and dia mampu deliver feature-feature yang saya nak lah. Cuma sekarang saya ada yang lagi mahal, kenapa nak pakai yang lagi murah? Gitu. Alright, untuk physical Realme Watch 2 ni, kalau saya nak bandingkan dengan Realme Watch 1, sebenarnya saya tak nampak design ataupun physical yang berbeza dengan ketara. Dia punya perbezaan tu tak obvious sangat. Realme masih kekalkan saiz 1.3 inci dengan large color touch screen. Lepas tu dia punya bezel tu masih lagi tebal, dan ada satu physical button belah kanan ni lah. Yang rare sikit dekat Realme Watch 2 ni, dia punya watch face ni ada live animation macam tu. Contoh macam Real Meow ni, bila saya tekan dia, okey, jap, anda boleh nampak dia ada animation, nampak lawa dekat situ. Kita tekan, ada animation. Itu yang berbeza sedikit antara Realme Watch 1 dan juga Realme Watch 2. Sebenarnya benda ni tak adalah baru, cuma dia ikut trend semasa lah. Okey, dari segi basic usage untuk Realme Watch 1 ni, kalau kita swipe dari atas ke bawah, kita akan dapat notification and kita dapat baca. Benda ni kan sangat-sangat praktikal. Saya sangat-sangat guna benda alah ni, sebab macam contoh, bila saya guna laptop ataupun PC saya akan letak saya punya smartphone dekat tepi, ataupun maybe saya cas saya punya smartphone kan. Dan kalau saya nak TAC dan sebagainya, kalau ada notification ni, saya dah tak perlu pergi ambil smartphone saya just swipe dari atas ke bawah dan saya boleh buka. Saya boleh buka saya punya notification yang masuk, macam contoh TAC dan sebagainya. That's why saya suka dengan feature ni. Kemudian kalau kita swipe dari kanan ke kiri, okey, kanan ke kiri dia akan keluar detail-detail lain, macam contoh kita punya workout activity, lepas tu dia akan keluar kita punya BPM, dan keluar juga dia punya weather, lepas tu akan keluar music control. Cuma saya jumpa, nak cakap kelemahan tu tak adalah, tapi benda ni saya kena kongsikan dengan anda, which is bila kita dah sampai dekat music control ni, kalau kita swipe lagi ke kanan ke kiri, dia tak pergi kepada general notification, yang mana dekat situ kita boleh control brightness dan sebagainya. So, untuk pergi dekat general notification tadi, kita kena swipe dari kiri ke kanan, kiri ke kanan, kiri ke kanan, kiri ke kanan, dan sekali lagi kiri ke kanan, barulah kita dapat masuk ke sleep mode. Lepas tu brightness, okey, saya tinggikan dia punya brightness, dan battery dan wake up dan sebagainya lah. So, itu bagi saya, macam saya bagi tahu, dia nak cakap kelemahan tu tak ada, cuma anda sebagai audience, sebagai consumer, anda kena tahu benda ni lah. Alright,
Lepas tu, kalau kita swipe dari bawah ke atas ni, barulah keluar semua submenu dia. Macam contoh activity, heart rate, SpO2, sleep, workout dan lain-lain. Dan dekat bawah, dekat setting ni, kita boleh tukar kita punya watch face ni pergi kepada mana-mana watch face yang kita suka. Tapi, saya sebagai seorang yang cute mute, saya suka gambar real meow ni lah. Lepas tu, display, kita boleh baiki kita punya brightness, screen time out dan juga raise to wake. Dari segi sensitivity, kalau nak compare dengan Realme Watch S Pro yang saya guna ni memang tak betul lah kalau kita nak compare kan, sebab harga performance pun memang langit bumi. Cuma saya boleh kata kepada anda, dia punya sensitivity, dia punya animation smoothness tu okey, boleh diterima. Kalau nak compare dengan Realme Watch S Pro ni, dia analogi dia macam kita dah biasa guna screen yang 144Hz refresh rate, tiba-tiba kita downgrade ke 60Hz. Dia tak ada sebarang masalah, tapi feeling satisfaction tu dia macam kurang sikit lah. Okey, untuk Realme Watch 2 ni dia sama juga dengan Realme Watch 1. Kita boleh link dengan software ataupun apps Realme Link. Okey, saya akan guna Realme 8 Pro ni untuk demo kepada anda. Saya dah connect ni, anda boleh tengok Realme Watch 2 dan kita pergi dekat setting. So, dekat setting ni lebih kurang sama juga dengan Realme Watch 1. Kita boleh tukar face gallery, dia punya watch face tu. Lepas tu ada call reminder, notification, stand up reminder dan lain-lain lah. Cuma yang menarik dekat sini ialah dia punya workout ni. Realme bagi tahu yang kita boleh pilih sampai 90 aktiviti kita nak ukur. Saya satu aktiviti pun tak buat, ini 90 aktiviti. Saya tak tahulah apa yang mereka masukkan. Ada foam rolling, apa ke benda foam rolling ni pun saya tak tahu. Wrestling okey lah kan, fencing, softball, dan anda boleh explore sendiri. 90 babe, 90. Sorry, saya tak boleh buat benda ni. Rare jugalah. Saya tak pasti anda boleh buat tak. Tapi saya tak boleh buat. Tengok jari saya. Maybe sebab pendek gemuk saya tak pastilah. Tapi ada 90 workout. Saya satu workout pun tak buat. Dan dia ada macam biasalah. Ada music playback control. Ada camera controller. Dan kita boleh cari kita punya smartphone guna smartwatch ni. Find my phone. Okey. Dari segi bateri pula, saya agak kita boleh puji Realme Watch 2 ni. Kalau ikut kepada kotak dia, dia ada tulis yang dia punya bateri ni, okey, dia boleh bertahan sampai 12 hari. Tapi saya baru guna benda Allah ni lebih kurang dalam seminggu lebih macam tu. So far saya tak perlu cas lagi. Cuma kalau anda tengok dekat sini macam pelik lah sikit kan. Sebab saya dah guna dia dalam seminggu lebih tapi bateri dia 95%. Sebenarnya saya memang tak perlu cas dia. Dia masih ada lebih kurang dalam 50% bateri. Disebabkan saya nak record video ni, saya bimbang time saya record dia habis bateri ke. So saya cas dia sekali lagi. But betul, saya tak boleh nafikan kalau ikut pengalaman saya sebelum ni, dia memang tak perlu cas sampai 2-3 hari, tak perlu. Lebih dari seminggu lah. Confirm lebih dari seminggu. Okey. Saya nak cerita juga, ni boleh dikatakan kelemahan lah untuk Realme Watch 2 ni. Bila saya pakai Realme Watch 2 dan saya pakai juga Realme Watch S Pro dekat tangan saya ni, saya cek dari segi heart rate, saya cek dari segi kalori yang terbakar tu, ada sedikit ralat lah. Yang mana saya merasakan Realme Watch 2 punya kiraan measurement tu tak berapa tepat compare dengan smartwatch lain yang saya guna. Tapi dia punya ralat tu tak adalah besar sangat. Kalau heart rate tu dia jadi lagi rendah, kalau kita burn kalori tu dia jadi lagi tinggi. So dia jadi macam, oh aku dah dapat bakar 1000 kalori hari ni, so boleh pergi makan burger RM60,000 Malaysia. Something like that lah. So benda ni tak adalah isu yang besar. Dia sebab dia still boleh bagi gambaran kasar kepada kita, cuma dia tak berapa tepat lah kalau kita compare dengan smartwatch yang lain. Okey, itu tentang Realme Watch 2. Sekarang saya nak cerita kepada anda bajet TWS dari Realme, iaitu Realme Buds Q2. Okey, sekarang kita nak tengok Realme Buds Q2 ni. Macam saya bagi tahu, saya tak tahu spesifik price untuk produk ni. Cuma saya agak-agak dia punya harga tu sekitar 80 hingga 130 ringgit Malaysia lah. Dia tak mahal. Kalau kita tengok dia punya produk pun kita boleh tahu benda ni. So, first kali dia ada logo Realme dekat atas, dan dia ada satu notification dekat dia punya opening charging case ni. Dan apa yang menyebabkan saya assume produk ni murah ialah dia datang dengan micro USB port, bukan datang dengan USB Type-C. So, untuk zaman 2021 ni, kalau produk tu dia datang dengan micro USB, kita tahulah ini produk yang
murah kan. So dia punya design sebenarnya sangat simple. Dia punya charging case ni practical sebab dia kecil macam telur telur grade D macam tu, yang grade murah. Senang untuk kita pegang, dia kecil, senang untuk kita bawa ke mana-mana. Cuma yang best tentang Realme Buds Q2 ni ialah dia punya earbuds. Okey, kita buka dia dulu dan anda boleh tengok dia punya earbuds ni. So earbuds dia dekat belakang, dekat dia punya intelligent touch tu, dia ada satu reflector. Yang mana reflector ni bila dia kena cahaya memang nampak lawa lah. Dan saya suka dengan dia punya tips. Ear tips ni dia gabungkan accent warna kelabu dengan warna yellow, warna kuning. Memang menarik minat saya lah. Macam kalau anda follow saya, anda tahu yang warna kegemaran, warna favourite saya ialah warna kuning. So that's why bila dia gabungkan accent warna kuning dan warna kelabu tu, saya memang jatuh hati lah. Tapi saya tak nafikan, bila kita bercakap tentang design, bila kita bercakap tentang colour ni, setiap orang mempunyai personal preference yang lain-lain. Okey, itu tentang dia punya design. Sekarang saya nak cerita tentang feature dia dulu. Sebelum saya cerita tentang audio quality, saya nak cerita dulu dia punya feature yang mana Realme Buds Q2 ni pun kita boleh connect dengan kita punya apps iaitu Realme Link. Bila kita dah connect Realme Buds Q2 dengan dia punya Realme Link ni, yang pertama kita boleh tengok dia punya bateri belah kanan berapa, belah kiri berapa. And pengalaman saya guna Realme Buds Q2 ni dari segi ketahanan bateri tu memang lama. Dari pagi sampai ke malam tu kita boleh guna. Cuma meantime dekat tengah-tengah tu kita kena masukkan balik dia ke dalam charging case, and tak perlu lama pun, 10 minit kita charge dalam charging case tu, kita dah boleh guna sampai 120 minit lah kalau ikut apa yang mereka iklankan. Cuma saya tak ukur lah, bila saya just charge dalam 10 minit macam tu, saya boleh guna dalam satu jangka masa yang lama. Macam saya bagi tahu, mereka iklankan 120 minit tapi saya tak ukur benda tu. Lepas tu kita boleh adjust dia punya sound effect. Sama juga dengan Realme Buds Air 2 yang saya guna, dia ada beberapa sound effect, cuma dia tak ada active noise cancelling dan juga transparency. So dia ada bass boost plus, dynamic dan bright. Okey, untuk cerita tentang sound effect ni saya kena sentuh dari segi audio quality. To be honest dengan anda, Realme Buds Q2 punya quality memang shock kalau kita guna untuk layan lagu dan juga untuk kita tengok movie, tengok Netflix dan sebagainya. Dia punya bass jelas, punchy, dan dia punya treble pun jelas. Dia balance, harmoni lah dia punya sound tu. Cuma saya tak dapat nak bezakan bunyi bila kita pilih sound effect bass boost plus dengan dynamic ni, bunyi dia lebih kurang sama je. Tapi bila kita set ke bright tu, bunyi dia lebih ke arah treble, dia punya bass tu kurang sikit lah. Untuk pengetahuan anda, Realme Buds Q2 punya driver tu dia pakai driver yang sama dengan Realme Buds Air 2 Neo yang ada dekat tangan saya sekarang lah. Lepas tu kita ada game mode, yang mana game mode ni masa mula-mula saya test Realme Buds Q2, masa tu saya buat live unboxing, saya test dengan beberapa game. First kali saya test dengan TikTok. TikTok bukan game tapi saya test juga sebab ikut pengalaman saya, TikTok punya audio paling senang untuk kita check latency tu. So saya test dengan TikTok, saya test dengan Genshin Impact dan saya test dengan beberapa game lain, memang dapat detect dia punya latency. Delay dia tu obvious gila. Dan saya guna Buds Q2 ni dalam sehari dua macam tu, dia ada macam improvement sikit, dan sekarang memang bila saya guna dia tak ada delay langsung, dia tak ada latency langsung. Apa yang saya dapat fikir lah dari masalah saya ni, masa saya mula-mula dapat Buds Q2 ni, firmware untuk Realme Link ni dia masih pakai firmware yang lama. Even masa tu kan, masa saya tengok Watch 2 ni, dia punya workout tak sampai 90 kot. Dia punya workout tu just 7-8 pilihan saja. Tapi sekarang dah ada 90 workout tu. Dan bila saya upgrade dia punya firmware, baru saya dapat guna game mode dia tu dengan betul-betul. Dia punya latency memang saya tak rasa langsung lah. So itu tentang dia punya game mode. Cuma anda janganlah on dia lama-lama sebab nanti dia akan drain bateri dengan cepat lah. Lepas tu ada ni untuk kita tukar dia punya intelligent ni. Macam kalau kita double tap belah kiri, dia akan play and pause. And benda ni sebenarnya saya tak perlu cerita dengan lebih detail sebab kita boleh customize ikut apa yang kita nak lah. So adakah berbaloi untuk beli Realme Watch 2 dan juga Realme Buds Q2 ni? Pendapat saya lah, kalau anda tak pernah guna AIoT punya produk, Artificial Intelligence of Things produk, dan anda nak start berjinak-jinak ke arah benda-benda macam ni, saya recommend anda untuk beli Realme Watch 2 dan juga Realme Buds Q2 ni. Sebab bagi saya, kedua-dua produk ni dia lebih kepada entry level punya produk. Dia ada quality dekat situ, dia simple, dan harga dia bagi saya dia tak mahal. Saya tak tahu harga dia berapa, tapi saya yakinlah harga dia tak mahal. Realme kot, dia mampu bagi satu produk yang kita cakap harga mampu milik tapi performance mantap lah.
So, itu saja untuk review saya kali ini. Terima kasih kerana menonton. Biar boh. Jumpa lagi.